Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala, kita ni dah diberikan macam-macam nikmat, macam-macam kesenangan. Mudah-mudahan kita sentiasa menjadi hamba Allah yang mensyukuri nikmat Allah. Amin ya rabbal alamin. So, kita akan baca kembali di video ini kitab adat versus ibadat kita. Hari ini kita nak masuk bab gerakan jari ketika tasyahud, ya. Dan gerakan jari ini yang biasa kita alami lah, ya, di masjid. Kadang-kadang kita nampak ada orang yang mengangkat, kita biasa angkat begini, ya, ketika bila tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ada yang menggerakkan jari sepanjang tahiyat tersebut. Nah, mari kita tengok apa pandangan tuan kitab berkenaan soalan itu. Jadi ketika tasyahud dalam solat, amalan majoriti masyarakat tidak menggerakkan jari. Maksudnya tidak menggerakkan jari. Jari sekadar diisyaratkan saja dengan dinaikkan sedikit ketika membaca lafaz syahadah, iaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dalam masa yang sama, wujud pendapat bahawa amalan sekadar isyarat ini tidak menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal ini demikian kerana sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perkara ini adalah menggerakkan jari sepanjang masa tasyahud, ya. Jadi ada yang berpendapat yang menaikkan jari ini tidak menepati sunnah Nabi, bahkan menggerakkan jari sepanjang tasyahud itu adalah sunnah Nabi. Jadi ini sebenarnya amalan menggerakkan jari sepanjang masa tasyahud terdapat dalam hadis Nabi SAW, iaitu seorang sahabat bernama Wail menyatakan, "Thumma rafa'a asbu'ahu wa ra'aituhu yuharrikuha yad'u biha." Artinya kemudian Nabi SAW mengangkat jarinya dan saya melihat Nabi SAW menggerakkan jarinya serta berdoa dengannya. Dan ini hadis riwayat Imam An-Nasa'i. Jadi ada juga hadis yang amalan yang mengisyaratkan dengan jari saja pun ada hadisnya yang mengangkat hadis yang kita tak akan bacakan, ya. Jadi ini riwayat Imam Muslim yang Nabi SAW mengatakan bahawa Rasulullah apabila duduk dalam solat, baginda mengedepankan kaki kirinya, mengeluarkan kaki kirinya antara peha dan betisnya dan menghamparkan kaki kanannya dan meletakkan tangan kirinya di atas peha kirinya dan meletakkan tangan kanannya di atas peha kanannya sambil memberi isyarat dengan telunjuknya. Hanya memberi isyarat dengan telunjuknya. Ada juga dalam arti kata yang lain, kita nak mengatakan, kitab ni nak mengatakan ada hadis yang mengatakan Nabi bertasyahud menggerakkan jarinya sepanjang tasyahud, dan ada juga Nabi pada satu ketika menggerakkan jari hanya dengan telunjuk saja dan mengisyaratkan saja pada tasyahud tersebut. So kata penulis ini ataupun tuan kitab, penulis yakin bahawa isu menggerakkan jari ini bukanlah isu yang besar. Gerakkan jari sepanjang tasyahud ataupun just bagi isyarat bukan isu yang besar. Ia tidak lebih daripada isu doa kunut dalam solat subuh. Biasa je lah, ya. Jadi maka berlapang dadalah sikap yang paling baik dalam mendepani atau menghadapi isu ini. Jadi with open arms lah, ya. Berlapang dada, with open chest. Gitu. Jadi selain itu, kata tuan kitab, ada wujud dua tanggapan, iaitu sesiapa yang menggerakkan jarinya sepanjang tempoh tasyahud itu dia menggerakkan, maka solatnya batal. Hal ini demikian kerana ia melebihi 3 kali gerakan, dan tanggapan ini adalah salah. Jari ialah anggota kecil dan gerakan anggota badan yang kecil tidak membatalkan solat. Jadi itu tak membatalkan solat pun. Jadi salah, ya, kalau ada yang mengatakan gerakkan jari sepanjang tasyahud itu batal. Tidak. Jadi tanggapan kedua adalah siapa yang menggerakkan jari maka amalannya menepati sunnah Nabi SAW. Sebaliknya, amalan yang sekadar mengisyaratkan dengan jari tidak menepati sunnah. Dan tanggapan ini juga adalah salah, kata tuan kitab. Kedua-dua cara itu, iaitu menggerakkan jari dan mengisyaratkan dengan jari, adalah menepati sunnah Nabi. Jadi tak ada yang boleh mengatakan engkau ni tak ikut sunnah sebab jari tak gerak saat sembahyang tasyahud. Tidak, mana boleh. Sebab Nabi pun itu tepati sunnah dalam masa yang sama juga. Yang tidak menggerakkan jari, cuma memberikan isyarat, itu pun mengikut sunnah Nabi SAW. Jadi perkara yang paling jelas, kata tuan kitab, ialah perkara yang paling jelas tidak menepati sunnah Nabi SAW ialah sikap kita
yang suka melabel orang lain sebagai tidak betul dan tidak mengikut sunnah. Tak payahlah kita ulas panjang-panjang ni, biar tuan kitab dah explain clear. Sikap dan amalan ini amat jauh daripada sunnah Nabi. Sikap apa? Sikap melabelkan orang ni salah, ni betul. Ini sifat yang tak ada sama sekali dalam sunnah Nabi SAW. Jadi perlu kita jauhkan. Seorang ulama pernah ditanya tentang hukum menggerakkan jari ketika tasyahud. Ingat kita pun sama lah ya. Pernah tanyakan ustaz, pernah tanyakan syekh ya, tentang bagaimana, apakah hukum menggerakkan jari dalam tasyahud. Jadi seorang ulama ini, kata tuan kitab, ulama ini marah kepada si penanya dan anak-anak muridnya yang lain. Dia marah, seorang ulama marah pada murid. Dia kata hal ini kerana mereka hanya suka bertanya soalan-soalan yang tak memberi manfaat kepada agama dan umat Islam. Benda-benda kecil gini tak payahlah kita tanya. Nak buat-buatlah, tak nak buat sudah. Ini seolah-olah begitulah bahasa kita. Jadi ulama itu berkata, dia kata, kamu semua hanya asyik bertanya persoalan menggerakkan jari ketika tasyahud. Tapi kamu semua tak pernah bertanya kenapa musuh Islam menggerakkan jari, iaitu menggerakkan jari mereka ketika memegang senapang dan pistol membunuh umat Islam. Macam itu. Kita asyik tanya gerakkan jari ke tidak. Kita tak pernah menanyakan sama ada musuh-musuh Islam yang ada di dalam dunia sekarang ni menembak ataupun menggerakkan jari mereka untuk menembak kawan-kawan kita semuslim yang lain di merata dunia. Kita tak pernah tanya. Begitu ya. Seolah-olah kata tuan kitab, ada lagi perkara yang lebih penting daripada nak menghuraikan secara terperinci sangat-sangat akan gerakkan jari atau tidak ketika tasyahud. Jadi itulah ya, bersifat berlapang dadalah dengan pendapat-pendapat ini dan jangan kita saling nyalah-menyalahi di antara satu sama lain ya. Jadi itu saja yang kita kongsikan pada video ini. InsyaAllah kita jumpa di video yang selanjutnya. Kita akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.